بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. أَمَّا بَعْدُ. أَصْحَابُ الْكِرَامِ, tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal pengerusi dan seluruh ahli jawatan kuasa masjid, muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah taala, kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin daripadanya, kita dapat sama-sama berhimpun sekali lagi pada malam Jumaat yang mulia ini. Mudah-mudahan diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Muslimin muslimat sekalian, insya-Allah pada malam ini seperti biasa kita akan sambung perbahasan dan perbincangan menggunakan kitab Fiqh Al-Harakah daripada sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita masih lagi membahaskan tentang tajuk dakwah Islam menembusi keluar daripada kota Makkah. Dan kita dah bincangkan sebelum daripada ini bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bergerak menuju ke Taif dalam misi berdakwah kepada penduduk Taif selama 10 hari bersama dengan anak angkatnya Zaid bin Harithah radhiyallahu anhu. Namun kita tahu dalam tempoh 10 hari yang berkenaan, tidak ada seorang pun penduduk Taif yang memeluk agama Islam. Malahan Nabi dan Zaid telah dilempar dengan batu dan kayu
dimaki hamun, dicemuh oleh kanak-kanak dan orang-orang gila yang diupah oleh penduduk Taif untuk menggagalkan misi dakwah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu akhirnya Nabi turun daripada Taif dan kemudiannya Nabi singgah di sebuah masjid berhampiran dengan kota Makkah yang kita dah bincang pada bulan yang lepas, bagaimana sekumpulan jin telah memeluk Islam apabila mereka mendengar bacaan Al-Quran yang dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang diceritakan oleh Allah dalam ayat pertama dan kedua dalam surah Al-Jin yang kita dah bincang dengan panjang lebar pada bulan yang lepas. Baik, muslimin muslimat sekalian, saya nak sambung bacaan di dalam kitab pada muka surat 175, iaitulah firman Allah dalam surah Al-Ahqaf ayat 32. Surah Al-Ahqaf ayat 32. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dan orang yang tidak, firman Allah Subhanahu wa taala, wa man la yujib da'iyallahi falaysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalim mubin. 32 suratul Ahqaf, yang bermaksud, dan orang yang tidak menerima orang yang menyeru kepada Allah, maka dia tidak akan melepaskan diri dari azab Allah di atas muka bumi, dan tidak ada baginya pelindung selain daripada Allah. Dan mereka itulah, kata Allah, orang-orang yang berada dalam keadaan yang sesat, sesesat-sesatnya. Sebab itu muslimin muslimat yang dirahmati Allah, Allah memberikan satu pesanan dalam ayat ini, satu peringatan dan ancaman sebenarnya kepada orang-orang yang menolak seruan-seruan yang diserukan oleh manusia kepada manusia yang lain. Dalam erti kata lain, menolak kebenaran yang didatangkan kepada kita. Sebab itu kebenaran ini hakikatnya datang daripada Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah yang biasa kita baca, wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Allah kata, katakan olehmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya kebenaran itu adalah perkara yang datang daripada Tuhan kamu, dan barang siapa yang nak beriman, dipersilakan beriman. Barang siapa yang nak melawan, kata Allah, dipersilakan. Jadi tuan-tuan, dalam ayat ini Allah sebut secara hakikatnya apa sahaja yang namanya kebenaran,
sebenarnya ia datang daripada Allah Ta'ala. Benda-benda yang benar ini dia datang daripada Allah. Sebab itu kita tidak boleh menolak kebenaran. Sebab kesan daripada menolak kebenaran ini maknanya kita tak percaya. Bila orang kata Islam ni bagus, Islam ni agama yang datang daripada langit, Islam ini ciptaan Allah, kita akan selamat dengan Islam, tiba-tiba ada orang tak percaya. Dia kata tak selamat dengan Islam. Dia kata Islam ni mengarut. Maka orang ini dianggap menolak kebenaran. Dan kesan daripada menolak kebenaran, Allah akan bagi azab ketika di dunia lagi. Atas dunia lagi Allah dah bagi azab, seksaan yang pedih. Apatah lagi besok di negeri akhirat yang kekal abadi. Wal'ayazubillah. Jadi sebab itu muslimin muslimat, tugasan kita ialah terima apa sahaja yang benar daripada agama ini. Apa yang Allah dah bawa turun, apa yang Islam dah ajar pada kita, itulah namanya kebenaran. Dan kita kena ikut jalan-jalan kebenaran itu. Jangan ambil jalan yang lain daripada jalan kebenaran, yakni daripada jalan Islam. Nanti kita akan sesat. Kita biasa dah dengar kisah satu hari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi jalan dengan sahabat musafir. Sampai satu tempat Nabi berehat. Tapi hebatnya Nabi ni tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, Nabi berehat tu bukan berehat macam kita berehat. Tak, kita kalau balik kampung musafir, balik utara singgah R&R Tapah, rehat lah. Memang rehat sungguh. Semayang, lepas tu kedarah nasi lemak dua pinggan, lepas tu lena. Rehat sungguh lah. Nabi dia berehat, dia bagi tazkirah. Nabi ambil sebatang ranting kayu. Nabi duduk, lepas tu sahabat duduk keliling Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sambil tu Nabi bacakan firman Allah. Sambil Nabi buat satu garisan lurus di atas pasir yang Nabi duduk bersila tu. Nabi bacakan firman Allah, wa anna haza sirati mustaqima fattabi'u. Dan sesungguhnya kata Allah, inilah dia jalan aku, jalan Islam, jalan yang lurus. Fattabi'u, maka ikutlah jalan itu. Nabi buat sambil-sambil tu buat satu garisan lurus. Habis Nabi baca ayat tu, Nabi buat pula satu garisan bengkang-bengkok di atas garisan yang lurus tadi. Sambil Nabi sambung firman Allah, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Dan janganlah kamu ambil jalan yang lain daripada Islam. Nanti kata Allah, kamu akan berpecah belah. Kamu akan menjadi sesat. Wal'ayazubillah. Jadi tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, hanya Islam sahaja yang mampu menyelamatkan manusia di dunia dan di akhirat. Dan saya pernah sebut dulu, penduduk dunia yang menganut Islam ialah lebih kurang plus minusnya ialah 2 bilion. Daripada sejumlah 6 bilion penduduk dunia yang masih hidup pada hari ini. 1/3 sahaja yang menganut Islam.
2/3 lagi masih belum menganut Islam. Tetapi kalau kita tengok perkembangan mutakhir ini, khususnya di negara barat, di Eropah, kita lihat ramainya orang bukan Islam yang berduyun-duyun, yang berpusu-pusu menganut agama Islam itu sendiri. Alhamdulillah. Jadi kita yang sudah pun Islam sejak lahir, sejak kecil dah kita lahir je Islam dah siap, maka sepatutnya muslimin muslimat, ibu ayah sekalian, kita kena tunjukkan akhlak Islam yang terbaik. Kita kena nampakkan Islam itu di serata sudut, baik pada jasad kita, baik pada akhlak kita, baik pada pergaulan, baik pada muamalat kita, baik pada segala macam urusan, mesti diterjemahkan Islam itu dengan sebaik dan secantik yang mungkin. Dan tolonglah berbangga menjadi seorang Muslim. Dan lebih hebat kalau kita boleh jadi Muslim yang taat, Muslim yang patuh pada arahan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Islam ini anugerah khas Allah kepada orang yang dia sayang saja. Sebagaimana hadis yang pernah kita bacakan dulu, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhib wa la yu'ti ad-din illa liman ahab aw kama qala an-nabi fil hadis. Nabi kata, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu mengurniakan dunia dan segala isinya. Dari sudut kekayaan dunia, pangkat dunia, kebesaran dunia, kuasa dunia, Allah beri pada yang pertama orang yang dia kasih, yakni orang Islam, dan yang kedua orang yang dia tidak kasih, yakni orang bukan Islam. Orang Islam pun kaya raya atas dunia ni, orang kafir pun kaya raya juga. Sebab dunia ni cerita dia manjada wajada. Siapa usaha dia dapat. Tak kira usaha tu betul ke tak betul, cara menipu ke cara zalim, dapat juga dunia ni. Tapi bagi kita kena ikut cara yang betul lah, tak bolehlah cara yang menipu. Jadi pemerintah berkuasa, orang Islam pun jadi ketua, raja, perdana menteri, orang kafir pun jadi presiden, jadi penguasa juga. Donald Trump tu, Donald Trump tuan-tuan kenal? Sepupu Donald Duck. Donald Trump. Tak? Yahudi pekat. Dia kafir tuan. Dahlah kafir, menentang Islam pula, membenci Islam. Allah bagi dia jadi presiden Amerika yang ke berapa? 40 berapa tu? 43 kot. Jadi presiden US. Dunia tak? Dapat, walaupun dia menentang Islam, melawan Allah, Allah bagi. Orang kafir dapat, orang Islam pun dapat. Orang kafir kaya, orang Islam pun kaya. Ini kata ulama, dia panggil sifat Ar-Rahman, Allah Ta'ala. Ar-Rahman makna Allah yang maha pemurah. Pemurahnya Allah ni dia bagi semua sekali. Dunia ni Allah bagi. Tapi kata Nabi, wala yu'tiddin illa liman ahab. Nabi kata Allah tidak mengurniakan cahaya Islam ini, hidayah Islam ini, kefahaman Islam ini, nur Islam ini,
melainkan pada orang yang dia kasih saja, melainkan pada orang yang Allah sayang saja. Jadi tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, kita dapat Islam ni maknanya Allah sayang pada kita. Jadi bila Allah sayang pada kita, tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, jagalah baik-baik Islam ni. Jagalah elok-elok agama Allah ni. Jangan dibuat main-main. Jangan dipersenda-sendakan Islam itu. Jangan dilekeh-lekehkan ajaran agama. Sebab Islam ni milik Allah. Dia nak bagi, dia bagi. Dia boleh pilih siapa dia nak bagi. Orang yang Nabi paling sayang dalam hidupnya, namanya Abu Talib, pak sedara Nabi, bapa Saidina Ali, Allah tak bagi Islam. Walaupun Nabi sayang sangat dengan Abu Talib sebab dia orang baik. Dia pertahankan Nabi kan. Dia jaga Nabi sungguh-sungguh. Amanah daripada datuk Nabi, iaitu Abdul Muttalib, ayah Abu Talib. Abu Talib kata, Abdul Muttalib kata, bila aku mati, kamu wahai Abu Talib ambil Nabi ni, Muhammad ni, jaga elok-elok macam anak kamu sendiri. Oi, dia jaga Nabi ni kemah tu. Abu Talib ada 3 anak lelaki. Saidina Ja'far bin Abi Talib, Saidina Aqil bin Abi Talib, Saidina Ali bin Abi Talib. Tiap-tiap pagi masa Abu Talib jaga Nabi, apa kata Abu Talib pada 3 anak lelaki dia ni? Abu Talib kata, selagi Muhammad belum sentuh sarapan tu, kamu 3 orang jangan usik. Jangan berani-berani usik roti bakar tu. Contoh. Tak tahulah sarapan apa dah, kurma ke apa, tak tahu. Roti lah kot. Abu Talib kata, selagi Muhammad tak usik makanan ni, kamu jangan kata-kata usik. Sampai macam itu sayang dia pada Nabi. Macam mana Nabi tak sayang ke dia? Tapi Allah yang lebih tahu. Kita siapa nak pertikaikan kerja Allah? Eh, tak patut ustaz, patut Allah bagilah Abu Talib ni Islam. Tak, kita tu siapa dia? Nak komen kerja Allah, siapa kita? Tak. Allah lebih tahu. Dia alimun, maha mengetahui. Allah tahulah dia punya kerja. Jangan usiklah kerja Allah. Kadang-kadang kita ni suka usik kerja Allah. Kita buat kerja kita sudah, tuan-tuan. Kerja Allah biar Allah buat. Jangan usik. Kan? Kita buat kerja kita. Menang kalah tu kerja Allah. Jangan tanya ustaz, bila nak menang ustaz? Banyak kali dah pilihan raya tak pernah menang. Contoh. Jangan tanya tuan-tuan, buat je kerja, pasang je bendera tu. Hak lain Allah yang urus. Kita buat je kerja kita tak? Cula, kempen ke apa, buatlah kerja. Takat mana yang usaha yang terdaya. Menang kalah tu bukan kerja manusia, itu kerja Allah. Jadi jangan usik kerja Tuhan. Boleh pula petikai, saya kira-kira patut Abu Talib ni memang Islam lama dah ustaz. Bukan kerja kita yang tuan-tuan. Itu kerja Allah. Hidayah tu milik dia. Dia nak bagi, dia bagi. Dia nak cabut, dia cabut. Na'udzubillah lah, jangan bagi Allah cabut. Jadi tuan-tuan, tugas kita pastikan berada di atas landasan agama yang betul. Memang akhir zaman ni Nabi dah sebut, kita pegang Islam ni, Nabi kata macam pegang bara api. Panas. Bara ni panas kan? Nabi dah cakap dah, akhir zaman ni kita pegang Islam macam pegang bara api. Serba tak kena kan? Kita buat macam ni satgi, orang kata macam ni. Kita tak buat sekarang, orang kata apa sah tak buat. Kita buatkan banyak pula dia punya songeh dia. Macam-macam. Fitnah kepada agama pun berlaku hebat akhir zaman.
Sebab itulah saya seru kepada semua yang hadir dan yang menonton live kita pada malam ini. Yang paling penting akhir zaman ini ialah preparation kita untuk siapkan diri dengan bekalan ilmu-ilmu agama. Tak ada dah tuan-tuan. Tak ada dah jalan lain nak selamat yang terbaik atas dunia akhir zaman ni. Melainkan mesti ada asas ilmu agama. Sebab itu hari ini kita tengok kesedaran orang Islam kepada agama ni cukup tinggi. Hari ini kita tengok mahat-mahat tahfiz, sekolah-sekolah agama, pusat tahfiz Al-Quran tumbuh macam cendawan. Dan orang berebut-rebut nak masuk, tuan-tuan, berebut. Anak saya yang sulung perempuan ni umur 15 tahun. 17 tahun dah tahun ni. Okay, kalau sekolah tu tingkatan 5 lah. Tapi sebab dia sekolah tahfiz. Sekolah Mahat Tahfiz An-Nabawi Shah Alam milik Fadil Ustaz Ahmad Dasuki. Jadi kebetulan dia dah masuk tahun ketiga lah di situ, tahun keempat. Tuan-tuan doa lah bagi anak-anak saya, anak-anak tuan-tuan, anak orang lain juga yang mengaji-mengaji tahfiz ni. Bagi lulus dah, bagi ingat Quran tu betul-betul. Dia dah, anak saya ni dia dah boleh lawan saya entah. Dia dah masuk juzuk 22. Saya 3 kul saja. Kan? Ha, juzuk 30 kita, bukan 30 juzuk, juzuk 30. Jadi berbetulan saya dilantik oleh pihak ibu bapa dalam mesyuarat agung sebagai YDP PIBG sekolah. Kemasukan yang tahun ni tuan-tuan, bulan 12 lepas kita buat interview bulan lepas, nak masuk kemasukan baru tahun ni hampir 200 lebih yang berdaftar nak mohon interview. Jadi yang boleh kita ambil entah separuh je tuan, 100 macam tu je lebih kurang. Pasal yalah, pasal sekolah pun asrama tak muat apa kan, jadi kita kena tengok semua sudut. Tapi nak cerita yang mohon tu 200 lebih. Maknanya itu saya kata tadi, kesedaran tu ramai. Masyarakat kita dah mula berminat. Kan? Dan kalau boleh daripada kecil kita dah latih tuan. Tuan-tuan tengok video viral adik apa nama tu, 2 tahun lebih, umur 2 tahun je umur dia. Baca Quran elok tuan-tuan. Yalah elok cara pelat budak-budak lah, tapi boleh faham ayat apa, surah apa dia baca. Kan dia baca surah lam yakunil lazina kafaru. Kita sampai hari ni tak apa lagi surah tu tak habis. Sekerat lah. Bukan 2 tahun, kita dah 62 tahun. Tak apal-apal lagi dah. Budak ni baca lam yakunil lazina kafaru sambil berjalan je. Jalan sana, melompat belakang mak dia, pergi kat pintu, gostan balik. Mulut baca ni sampai habis. Dia susun nombor jam. Mak ialah kebetulan mak dia cikgu tuan. Mak dia guru. Maknanya bijaklah menyusun perjalanan hidup anak dia. Lepas tu dia viralkan, jadi inspirasi pada ibu bapa moden hari ini. Hari ini masalah kita sebagai ibu bapa, masalah anak-anak ialah gilakan gadget. Umur setahun lebih dah pegang handphone tuan-tuan, jangan main budak-budak sekarang. Lepaskan dia tak bagi, mengamuk satu rumah. Kan dia jadi ketagihan yang melampau. Ha, jadi cuba kita pelan-pelan renggangkan tuan-tuan. Anak kecil saya hak 2 tahun lebih sama tak? Tapi sejak kita dah jumpa dah video adik apa nama tu adik ni. Kan daripada Kelantan aku tak silap dia. Dia hafal banyak ayat, dia pandai susun ABC, alif bata sampai habis. Jadi kita pun pelan-pelan jauhkan gadget.
Cara dia tuan-tuan senang, kita bubuh gambar hantu dalam tu. Dalam handphone tu bubuh wallpaper gambar hantu tu. Kan? Budak-budak kan, dia tengok hantu melompat dia. Terus tak perat, buang telefon, tak berani usik lah. Kadang kita pun terlupa, kita buka, kita pula melompat tu. Terlupa. Buka lah 12 malam kan, tak tengok hantu keluar kat telefon. Padang dengan muka kita lah. Jadi maknanya usaha tu kena buat lah, maksud dia. Jangan dimanjakan sangat. Memanglah dia kena renyah sikit lah kan, kena sabar banyak. Nak latih budak-budak tu kan, bukan senang. Tapi maksud saya tadi, kesedaran itu sudah banyak lah. Akhir zaman ni, jangan kita susah hati kalau anak kita tak pandai sangat ABC 1, 2, 3 ni. Tapi kita kena lebih susah hati kalau dia tak pandai baca Quran. Dia tak pandai alif bata, dia tak pandai baca hadis. Itu kena susah hati. Sebab zaman kita ni zaman fitnah. Zaman yang terlalu dahsyat dengan fitnah yang kepelbagaian. Na'uzubillah. Baik, saya sambung firman Allah lagi dalam kitab yang kita bacakan ini. Surah Al-Jin ayat yang ke-12. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anna zananna allan nu'jizallaha fil ard wa lan nu'jizahu haraba. Dan sesungguhnya kami mengetahui bahawa kami sekali-kali tidak akan dapat melepaskan diri dari kekuasaan Allah di atas muka bumi ini, dan sekali-kali tidak pula dapat melepaskan diri daripadanya dengan melarikan diri. Maksud dia apa tuan-tuan, ibu-ibu sekalian? Kita ni di bawah pengawasan Allah 24 jam sampailah bila-bila. Maknanya tak boleh lari. Tak boleh. Tak boleh mengelak dari penguasaan Allah. Sebab Allah ini sifat dia, dia memantau. Dia pantau kita 24 jam tuan-tuan tanpa henti. Kita tak boleh lari tuan-tuan. Jadi bila kita sedar yang Allah ni dia pantau kita, sepatutnya kita mesti ada satu sifat. Nama dia muraqabah. Maknanya kita rasa diri kita sentiasa dipantau oleh Allah Ta'ala. Maka bila kita rasa perasaan muraqabah itu, kita tak berani nak buat benda tak elok. Bila nak buat saja kita ingat ni Allah tengok ni. Bila nak ambil selipar orang aja teringat Allah tengok ni bukan selipar aku ni, tak boleh ambil. Bila timbul perasaan muraqabah pada diri tiap-tiap manusia, tuan-tuan yakin dan percayalah manusia akan jadi baik. Kita akan jadi baik. Sebab kita sedar Allah monitor kita 24 jam. Tapi itulah hebatnya Allah tuan-tuan. Dia monitor kita 24 jam. Dan Allah buka pejabat dia. Kalau istilah boleh guna pejabat lah. Allah buka pejabat dia 24 jam juga. Maknanya tuan-tuan nak berdoa bila-bila masa saja. Kan, antara saat mustajab doa bila hujan turun lah. Ni hujan turun, ni bukan baru turun ni, daripada pagi tak berhenti lah. Dari pagi lah hujan turun. Jadi kita boleh doa, berasa-rasa nak doa je tuan-tuan doa lah. Sebab Allah buka kaunter tu 24 jam. Dia tak ada tutup pejabat. Baik Allah lah. Kalau tutup tuan-tuan, penat gak kita emergency nak doa, kita tengok pejabat tutup kan. Doa tak terima masa tu. Penat kita. Tapi Allah buka 24 jam di mana saja kita berada, doalah pada Allah. Sebab dia Tuhan yang amat-amat baik kepada makhluk.
Allah ni terlalu baik pada kita, tuan. Terlalu baik. Allah buat turun hujan daripada langit ni, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan baca dalam ilmu sains, kan? Asalnya hujan ni dia daripada wap, daripada bumi naik ke langit lah. Bila panas, bumi ni sedut air, jadi wap, naik ke langit. Lepas tu dia berkepul dekat awan hitam tu. Saat lagi dia buat turun hujan. Dia berat-berat, boom, dia jatuh. Asal jatuhnya hujan ni, tuan-tuan, seketul. Seketul. Besar awan tu asalnya. Tapi sebabkan dia melalui beberapa proses di atmosfera di atas langit sana, berlakunya geselan-geselan menyebabkan dia makin lama makin halus, makin lama terpecah, pecah-pecah-pecah, lama-lama halus. Asal kelajuan dia, tuan-tuan, seketul dia turun tu 585 km sejam, tuan-tuan. Kalau kena kepala kita, mati syahid terus, tak? Jangan buat main. 585 km sejam. Tuan-tuan ingat slow ke? Tuan-tuan bawa kancil tengok, 200 km sejam. Kancil meter tak sampai 200, kan? 100 apa? 20 tak? 140 macam tu kot. 120 tak? 120 je. Tuan-tuan buat 100 pun kancil bergegar kepala otak, kan? Bergegar steering. Macam tu lah. Rasa macam nak syahid lah. Bayang 585 km. Saya rasa tak ada kereta setakat ni laju tu. Habis-habis Formula 1 ada kot tu. 400 lebih. Atau 380 km sejam. Itu Formula 1. Kereta biasa ni habis tinggi 200 lebih meter dia. Tu pun bawa dah istighfar banyak-banyak, kan? Rasa nak mati je rasanya. Tapi dia akan sampai satu level di atas langit. Dia tiba-tiba kelajuan tu akan merosot jadi slow, tuan. Tu yang turun slow macam kat luar. Kita kena pun sedap dia. Tu yang mandi hujan. Kalau dia turun 500 km sejam, tak ada siapa nak berani mandi hujan kat luar tu. Berlobang kepala, tuan. Jangan main-main. Kan? Sebab apa? Allah Maha Penyayang. Allah Maha Penyayang. Dia bagi semua. Melawan-melawan pun dia buat turun hujan. Sebab itu ingat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Azan.
muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sebab itulah dalam sepotong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan pada kita. Nabi kata, kalaulah Allah Taala hanya melihat kepada jahatnya perangai manusia, kalaulah Allah tengok degilnya kita, tak dengar cakapnya kita, dan macam-macam benda tak elok, mungkar, maksiat lagi yang kita buat, kalau Allah Ta'ala ambil kira hak tu saja, Nabi kata, nescaya Allah Ta'ala sudah peterikan langit menjadi besi. Kalau kira degil manusia, Nabi kata Allah silkan langit tu jadi besi terus. Tak payah turun hujan walau setitik pun. Tetapi kata Nabi, ada beberapa sebab yang Allah masih mahu bawa turun hujan. Antaranya kata Nabi, sebab ada binatang-binatang yang memerlukan air, yang mereka ni tak ada dosa, Allah bawa turun hujan. Yang kedua kata Nabi, kerana ada bayi yang baru dilahirkan yang tidak ada dosa, Allah bawa turun hujan. Dan yang ketiga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana masih ada orang-orang tua kata Nabi yang mau sujud kepada Allah, yang mereka ni sudah tua kata Nabi, Allah buat turun hujan. Ini antara punca-punca hujan rahmat turun daripada langit dek kerana dua tiga manusia ni. Kalau kira geram Allah dengan perangai manusia yang degil melawan ni, setitik pun hujan Allah tak bagi turun. Jadi sebab itu tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, kita kena banyak bertaubat dan beristighfar kepada Allah atas dosa-dosa silap, dosa-dosa dulu-dulu, dosa-dosa lama kita dulu. Kita kena banyak beristighfar dan juga minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah? Sebab kita kena ingat yang Allah nak tengok dalam jasad kita ini pada tiap-tiap orang di kalangan kita nanti ialah pada hari kematian kita. Bukan hari lahir, tapi hari mati kita. Sebab kita nak mati yang baik, mati yang diredai Allah, mati yang baik, mati yang Allah ampunkan dosa kita pada hari kita mati. Itu mati yang baik. Dan ingat pesanan Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Bila Sayyidina Umar kata, kalau kamu nak mati baik, kata Sayyidina Umar, hidup mesti jadi orang yang baik. Itu prinsip. Nak mati baik, hidup mesti jadi orang baik. Itu kaedah yang Sayyidina Umar pesan pada kita. Makna katanya tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, kalau hidup atas dunia pun perangai tak senonoh, perangai huru-hara, lintang pukang, hina maki Islam hidup-hidup, macam mana agak-agak secara adatnya dia nak mati baik? Susah lah. Jadi proses kematian yang baik itu berlaku bermula dengan hidup kita sekarang ini. Kita dah naik 2018 dah tuan-tuan, ibu-ibu sekalian. Kita selalu ulang-ulang pesanan daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa sahabat Nabi pesan? Sahabat Nabi kata, yang paling aku risaukan ialah apabila tahun itu bertambah. Daripada 2017 naik 2018, naik 2019.
Kata sahabat Nabi, yang paling aku bimbang bila tahun bertambah tapi amalanku tidak bertambah. Tak ada guna sambut tahun baru 2018 dah. Happy New Year, New Year, bunga api melompat-melompat tapi tak semayang lepas tu. Apa ada faedah? Sahabat Nabi kata, tolong belajar risau amalan tidak bertambah. Umur bertambah, tuan-tuan. Tahun lepas kita 40, tahun ni naik 41. Tambah. Tapi yang paling kita risau ialah amalan tu tak bertambah. Itu nak kena tengok balik. Dan kita dah sebut dah selalu, amalan ni dia ada dua jenis. Satu kita panggil amalan yang wajib. Kan? Satu amalan wajib. Satu amalan sunat. Hak amalan wajib ni tuan-tuan, dia tak ada pilihan kan? Dia kena buat. Semayang fardu kena buat, puasa Ramadan kena buat, haji yang mampu kena pergi. Taat suami kena buat selagi tak bercanggah. Taat mak ayah samalah kaedah dia. Tutup aurat kena buat, itu fardu wajib. Satu lagi dia panggil amalan-amalan sunat. Amalan sunat saya, tuan-tuan, ibu-ibu, tolong buat berdasarkan kemampuan diri masing-masing. Jangan tengok orang lain. Tengok nak ambil semangat boleh, tapi nak berlawan-berlawan ni jangan. Tak mampu kita. Ada orang boleh sembahyang sunat sehari 100 rakaat. Tengoklah juga umur dia berapa 100 rakaat tu. Umur dia baru 25 tuan. Tak kahwin pula lagi. Bolehlah 100 rakaat lah. Kita 70. Bangun rukuk pun meletup pinggang. Turun sujud, ketum ketang, ketum ketang, bunyi lutut tak. Angkat jari tahiyat pun meletup dekat. Tunggu masa nak meletup sungguh kita ni. Ni dia panggil geng meletup dia panggil. Tapi geng ni yang paling banyak mengimarahkan surau masjid. Tak, alhamdulillah. Jadi kita dah 50-an, 60-an, tenaga dah tak banyak, kesihatan tak apa nak comel. Mana nak kerja 100 rakaat sehari, lutut pun dah bergoyang lah. Sembahyang fardu pun gagah juga tak. Jadi tak payah tengok anak muda yang 25 tu. Oh, dia baca Quran sehari 2 juzuk ustaz, saya nak lawan dia. Kita mata pun dah tak nampak tuan. Kan, Alif Lam Mim dia dah berpina biji mata dah. Jadi tak payahlah baca banyak-banyak, setakat mana yang boleh. Tak boleh nak tengok Quran sebab mata tak apa nampak. Kita baca je lah apa yang kita hafal. Ulang-ulanglah hafalan tu, tak apa. Janji baca tuan-tuan. Quran jangan tak baca tuan-tuan. Quran kena baca. Allah bagi kita 24 jam sehari. Saya, tuan-tuan semualah. Ni saya pesan ke diri saya jugalah kan. Sama-sama kita. 24 jam sehari secara logiknya. Takkanlah sikit masa pun tak boleh nak pegang nak baca Quran. Benda lain kita boleh pegang lama-lama tuan ni. Handphone ni kita pegang sampai habis bateri. WhatsApp ni tengok tak kira lah tuan-tuan. YouTube tu sampai jam bateri telefon. Takkan Quran tak boleh baca sikit? Besok kalau Allah tanya, kita nak jawab apa tuan? Benda lain boleh baca tak? Facebook boleh baca, WhatsApp boleh baca, Telegram boleh baca, Instagram boleh baca, email boleh baca, Google boleh Google. Tiba-tiba Quran sekali pun sehari tak boleh pegang sekejap. Kita kena ubah. Saya pesan ni untuk saya juga. Kan, kita ni pun hantu gadget juga. Tapi kena pandai imbang. Quran jangan tinggal sebab itu mukjizat. Itu wahyu Allah pada Nabi SAW.
Jadi amalan sunat kita buat bergantung pada kemampuan kita masing-masing. Jangan duk kaluk kat orang sangat. Takat mana boleh, bismillah jalan. Hal tak boleh, tak payah buat. Yang boleh, kita buat. Sebab kita kena ingat masing-masing ada kelemahan, ada kekurangan, ada kelebihan masing-masing. Ada manusia yang rajin semayang sunat tapi kurang puasa sunat. Ada orang pula rajin puasa sunat. Kita jumpa dia tak pernah tak puasa, tak pernah. Yang orang pula jumpa kita tak pernah puasa. Itu lagi hebat. Kita jumpa dia tak pernah kata dia tak puasa tak. Sabtu Ahad pun dia balun puasa kan, punya kemah dia. Tapi kuat puasa sunat, tapi mungkin dia kurang sedekah. Ada orang rajin sedekah, kurang pula baca Quran. Adalah yang rajin baca Quran, kuranglah datang kuliah. Dia ada kelemahan tu. Jadi jangan tengok kelemahan, kita cari yang kita kuat tu dekat mana. Katalah tuan-tuan kuat sedekah kan, pulun sedekah habis-habisan. Kita kuat baca Quran, baca Quran habis-habisan. Hak lain tu pelan-pelan lah dia akan ikut, insya-Allah pelan-pelan. Budak-budak hari ni kata pelan-pelan kayuh kan, pelan-pelan. Relax-relax, jangan kelangkabut. Kita nak pulun semua tak daya tuan, faktor usia, faktor masa, faktor tenaga kan. Banyak faktor. Jadi kita buatlah bismillah tawakal. Setakat mana yang kita mampu buat, kita buat. Tapi pastikan yang kita buat walaupun sedikit tadi, pastikan kualitinya hebat. Biar ibadah kita berkualiti. Bukan kosong, bukan main-main. Macam mana kita tak mau bermain-main dengan agama ni, begitulah dengan ibadah pun jangan main-main. Buat sungguh-sungguh, kualiti. Sebab bila kualiti ni kita kena ingat, syurga yang Allah buat amat berkualiti. Syurga yang Allah buat amat berkualiti. Saya baca dalam kitab tuan-tuan, kitab Mukjizat Nabi menurut hadis-hadis sahih, kitab dia best, kitab tu baca tak habis lagi. Ada riwayat yang menyebut ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke langit dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Rupa-rupanya tuan-tuan, Nabi naik buruk ni dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Kan Nabi naik buruk kan? Nabi naik buruk ni rupa-rupanya daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sahaja. Isra' saja Nabi naik buruk. Nabi naik ke langit, meniti langit satu, langit dua tu Nabi tak naik buruk. Tuan-tuan boleh rojok dalam surah Al-Ma'arij, Mi'raj, Ma'arij, ayat 3-4-5 macam itulah. Awal-awal surah Al-Ma'arij Allah bagi tahu langit itu ada tangga-tangganya. Nabi naik tangga tuan. Satu langit ke langit Nabi naik tangga. Macam mana? Wallahu ta'ala a'lam. Dalam kitab sebut Nabi sampai Baitul Maqdis naik buruk. Lepas tu buruk tu Nabi tambat dekat satu kawasan di Baitul Maqdis yang hari ini kawasan itu ialah kawasan Yahudi baca kitab angguk-angguk kepala menangis-nangis kat situ tu. Dipanggil apa? Crane wall apa benda tu? Kan? Yang tempat Yahudi goyang-goyang badan, kita tengok dalam TV tu.
Dia bergoyang-goyang kat situ tu. Situlah Nabi tambat buruk. Lepas tu naik ke langit, naik tangga. Jangan tanya saya besar mana tangga tu. Jangan tanya, saya pun tak tahu. Tapi dalam kitab tulis, Nabi naik anak-anak tangga ke langit. Dan sampai ke Sidratul Muntaha, tempat Nabi nak ialah menghadap Allah Ta'ala, digambarkan di situ, pemandangannya cantik. Dan dalam kitab sebut rama-rama, Allah buat rama-rama di kawasan itu. Rama-rama itu daripada emas. Ni syurga tuan-tuan, jangan main-main. Kalau ada seekor rama-rama kat kubur gajah ni daripada emas, mau bertumbuk kita tuan? Nak dapatkan rama-rama tu, jangan buat pasal. 916 lagi emas dia. Rama-rama tu kan mahal daripada emas. Dua sayap dah berapa dah tuan? Berapa gram dah? Besok dalam syurga, rama-rama daripada emas. Kualiti, bukan cerai punya rama-rama tuan. Sebab itu kita punya ibadah mesti kemas. Biar ada kualiti, sebab syurga tu kualiti, bukan cincai-cincai Allah buat. Saya tutup kuliah malam ni tuan-tuan. Saya nak tutup ringkas 2-3 minit. Saya pernah cerita dah dulu, tapi ialah kita ni dah makin lama makin pelupa kan. Tak ingat kan, minyak turun pun tak ingat kita. Tuan-tuan tengok pemain-pemain bola sepak dunia. Kalau zaman-zaman dulu dia ada David Beckham, Michael Owen daripada England. Dia ada Thierry Henry daripada Perancis. Zaman-zaman dulu. Awal ujung 90-an sikit. Masa World Cup 98 di France. Masa tu David Beckham, Michael Owen, Thierry Henry, Perancis lah. Zinedine Zidane. Kalau zaman-zaman baru ni dia ialah player-player baru lah, macam Cristiano Ronaldo, apa tu, apa, Messi kan, daripada Barcelona, pemain Argentina tu. Kenapa mereka-mereka ini dibayar dengan bayaran yang paling mahal? Yang paling mahal setakat ni perpindahan yang terbaru ni bulan Januari, pemain Liverpool pergi ke Barcelona. Tuan-tuan jangan ingat ustaz baca Quran saja. Aku pun minat bola agak. Kan, pemain nama apa tu Liverpool, sebab saya Manchester United tuan. Jadi saya tak main sangat Liverpool ni. Minta maaf lah. Tapi kita tahulah cerita tu kan. Harga-harga perpindahan tu. Pasal apa dia bayar mahal tuan-tuan? Cristiano Ronaldo tu Real Madrid beli daripada Manchester United. Pasal apa mahal? Pasal kualiti dia. Larian dia, sepakan sambil berlari dia, sepakan percuma dia kualiti, sepakan corner dia, sepakan penalti dia, gelecek dia, skill dia, semua kualiti. Gaji Ronaldo tuan-tuan, Cristiano Ronaldo. Ronaldo ada banyak. Brazil ada 2-3 orang Ronaldo. Cristiano Ronaldo daripada Portugal tu, yang Real Madrid sekarang ni, gaji dia satu saat RM3.70. Tak payah kira sebulan tuan-tuan, saya tolong kira satu saat punya. Satu saat gaji dia RM3.70. Mana dia tarik nafas RM3.70, hembus nafas dah jadi RM7.40. Mahal tuan-tuan. Main kira saat ni mahal. Gaji dia entah berapa ratus ribu dolar seminggu. Sana main minggu tuan, bukan bayar gaji bulan. Dia seminggu bayar gaji. Kan, seminggu punya gaji boleh beli kereta berpuluh biji tu. Punya mahal. Pasal kualiti. Pemain kita, cuba tengok berapa gaji dia. Pemain Malaysia, berapa gaji? 6 bulan tak bayar gaji.
Itu yang pening Persatuan Bola Sepak tu. Carilah penaja daripada geng-geng kosmetik kan. Taja-taja sekat jalan habis tuan. Tak menang juga. Lain kali tarik diri. Itu yang gaji tertunggak-tertunggak main tak apa-apa kita ni. Nah, malam pun kalah bawah 23. Kalah dengan Iraq kan. 4-1 ke apa-apa tu. Tapi kalah lah cerita dia. Nah, jadi tuan-tuan, nak masuk syurga kena ada kualiti ibadah. Baru dia jadi insya-Allah. Jadi tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, saya berhenti setakat tu pada malam ini sebelum keluar nama pemain bola sepak yang lain. Kita berhenti setakat tu dulu. Insya-Allah panjang umur kita jumpa bulan depan. Kita akan sambung lagi huraian tentang tajuk yang berkenaan insya-Allah. Jadi saya ucap terima kasih pada muslimin muslimat yang hadir pada malam ini. Terima kasih juga pada sahabat-sahabat yang menonton dalam Facebook kita audio kuliah live pada malam ini. Dan sekali lagi saya nak wawarkan pada tuan-tuan yang ada Facebook, tolong like page audio kuliah. Satu perkataan, audio kuliah. Sebab audio kuliah ni kita muatkan kuliah secara langsung, tak kira siang malam, pagi petang, sampai khutbah Jumaat pun kita buat juga live. Kalau ada ruang kita akan buat live khutbah Jumaat untuk muslimat dengar, bukan muslimin. Jangan muslimin pula online pula masa tu. Itu untuk muslimat lah khutbah Jumaat. Kan? Jadi tuan-tuan yang ada Facebook, tolong cari perkataan audio kuliah. Satu perkataan. Dia punya gambar dia huruf A dan K. AK, audio kuliah. Sekarang ni follower kita tak ramai tuan. Ada hampir 200 ribu saja. So kita nak upkan lagi sampai 1,000,000 satu hari nanti insya-Allah. Kan, yang buat ni semua kawan-kawan anak murid yang insya-Allah mereka ikhlas. Dalam buat kerja dakwah ni tak ada bayaran tuan-tuan. Kita pula kena keluar duit kan untuk internet dan sebagainya, alat-alat untuk kita buat secara langsung. Jadi mudah-mudahan, saya ucap terima kasih pada sahabat yang menonton juga. Saya tengok ni daripada Ipoh ada, Bandar Udara Johor Bahru ada, daripada Ampang, Kajang, Bagan Serai, apa ni, Pecheburi, Thailand. Orang Siam pun tengok kan? Tapi dia tulis Melayu. Banyak lagi lah tuan. Penang pun ada, alhamdulillah. Jadi apa pun, terima kasihlah pada semua. Dan sebar-sebarkanlah page ini supaya ada kebaikan yang kita boleh ambil bersama insya-Allah. Dan satu saja pengumuman kita malam ni, seperti biasa kita ada jualan wakaf kitab di luar sana, RM30 untuk kita wakafkan ke sekolah-sekolah pondok yang terpilih di seluruh negara. Jadi tuan-tuan boleh ambil bahagian untuk tahun baru ni, untuk kita tambah lagi saham wakaf kita. Dan kalau tak buat duit, tuan-tuan boleh transfer online. Nanti boleh bincang dengan adik-adik yang jaga tu insya-Allah, untuk kita permudahkan urusan tuan-tuan insya-Allah. Wallahu alam, terima kasih. Kita tangguhkan dulu majlis dengan tasbih kafarah, suratul as dan bacaan doa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma ja'al jam'ana haza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al illahumma fina syaqiyan wa la mahruman wa la matruda wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.